Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dan kita doakan mudah-mudahan nikmat seperti rupa diperkekalkan Allah Ta'ala kepada kita senantiasanya. Amin. Ya Rabbil Alamin. InsyaAllah. Hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bersambungan daripada perkongsian saya pada minggu yang sudah, 2 minggu yang sudah, mengenai tentang terbahaginya masyarakat Islam secara umumnya kepada 3 yang berkaitan hubung dengan ibadah salat. Pertama, golongan yang mendirikan salat. Alhamdulillah. Kedua, golongan yang tidak mendirikan salat. Na'udzubillah. Golongan ketiga, golongan yang kadang-kala dirikan salat dan kadang-kala tidak dirikan salat. Na'udzubillah. Astaghfirullah. Kita sentuh dalam bab golongan pertama, golongan yang mendirikan salat. Mungkin sekali lagi dan sekalinya tertanya dan bertanya kita, kalau seseorang itu sudah mendirikan solat, apa lagi nak diperbincangkan? Apa lagi nak diperhuraikan? Apa lagi yang jadi masalahnya? Hadirin kasih Allah Ta'ala, banyak permasalahan yang terkait hubung dengan mereka-mereka yang mendirikan solat. Seperti mana dalam sabda Nabi Rasulullah Muhammad SAW, Ya'ti zamanun, akan datang nanti masa, ya, manusia itu salat wa hum la yusallun. Kamu akan lihat nampak manusia itu salat, orang Islam itu salat, tapi seolah seperti dia tidak mendirikan salat. Dan zaman yang dimaksud dalam hadis ini bila? Sekarang ni. Kata orang Kedah, la ni. Zaman sekarang, kita dapat lihat kadang ramai yang solat, alhamdulillah. Tapi mereka seolah seperti tidak mendirikan solat. Dan di sini maksudnya, tidak mendirikan solat adalah bermaksud tidak sempurna solat mereka. Golongan pertama, golongan yang dia tahu, dia asalkan dia solat saja. Dia tak peduli rukun ke, sunnah ke, makruh ke, dia tak peduli. Asalkan aku salat, sudah memadai. Dan arti kata, salat ni itu berteras pada ibadah semata, bukan pada ilmu pengetahuannya. Ya. Dan mungkin juga ada yang mengatakan, Ustaz, kita dah salat dah bagus Ustaz. Banyak sengit, banyak songai lagi pula. Hadirin kasih Allah Ta'ala, setiap amal ibadah perlu berteraskan kepada ilmu pengetahuan. Seperti mana baginda Rasulullah Muhammad SAW mengatakan, Sallu kama ra'aitumuni usalli, atau kama qala Rasulullah SAW. Salatlah kalian seperti mana kalian nampak aku mendirikan salat. Makanya, hadirin kasih Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ibadah salat hanya bukan semata salat sahaja, atau hanya sekadar dah mendirikan salat sudah habis cerita, tidak. Perlulah dilaksanakan dengan penuh kesempurnaan. Perlulah dilaksanakan berteraskan pada ilmu pengetahuan. Perlulah didirikan dengan begitu memahami erti benar apa yang diucapkan, dilafazkan dan gerak-geri yang dilakukan. Demi untuk mencapai satu tingkatan namanya kekhusyukan. Ini yang mesti kita capai dalam ibadah salat kita. Pada setiap ibadah salat kita. Pada minggu yang sudah, Jumaat lalu, kalau Bapak rahmatullah sekalian, para hadirin masih ingat, khutbah pada minggu yang sudah menceritakan atau menekankan tentang dalam bab ibadah salat. Dan, jazakallahu khair, terima kasih. Dan, teringat saya lagi masih, khutbah itu mengatakan bahawa jadikan setiap kali kita mendirikan salat, seolah seperti itulah salat terakhir kita pada hari tersebut. Sekali lagi saya ulang, jadikan pada setiap kali kita nak dirikan salat, ingatkan dan perasaankan bahawa itulah ataupun kiranya itulah merupakan salat terakhir kita dalam kehidupan kita ini. Jikalau kita lihat, hadirin kasih Allah Ta'ala, benar, salat zuhur kita sebentar tadi, alhamdulillah, tak ada siapa di sini, atau mungkin saya boleh bertanya, siapa di sini yang boleh menjamin dan yakin yang dia akan dapat solat nanti waktu asar pada petang hari?
Saya tak boleh nak jawab. Dan saya akan pasti tak ada orang pun yang boleh mengatakan, Ustaz, saya yakin saya akan hidup lepas asar nanti. Ataupun saya akan dapat hidup asar nanti setelah asar. Tak ada. Kerana ajal Allah SWT datang untuk solat itu tidak menentu dan tepat pada waktunya. Maka setiap kali kita dirikan salat, pastikan dan kita yakinkan dan kita rasakan seolah seperti itulah solat terakhir kita untuk dalam kehidupan kita ini. Dan ataupun mengapakah perlu kita rasakan demikian? Kenapa Ustaz nak kena rasa macam tu? Manusia, bila dia lakukan satu perkara terakhir kali, pasti dia akan lakukan dengan sebaik-baiknya. Umpama seperti pekerjaan kita, rahmatullah, ya, bila kita dah tahu ini kerja terakhir kita, hari terakhir kita bekerja, kita akan pastikan berikan yang terbaik. Para pelajar dalam peperiksaan mereka ataupun dalam alam persekolahan mereka ataupun dalam alam pelajaran universiti mereka, ini final year aku lah, aku nak kasih betul terbaik punya, nak dapat 4 flat lah, nak dapat GPA 3 ke atas lah, contoh. Begitulah kita sebagai hamba Allah Ta'ala, yang mana bila berakhir pada satu perkara, kita pasti akan lakukan sebaik-baiknya. Nah, maka itu hadirin Allah sekalian, tidak cukup hanya sekadar yang namanya asal solat sahaja, tak ada. Mesti solat dengan penuh kesempurnaan, mesti solat dengan sampai kepada tahap kekhusyukan. Nah, maka untuk mencapai akan darjat dan tingkatan demikian, perlu kepada ilmu pengetahuan. Bila kata bercakap tentang ilmu pengetahuan, maka di sini perlulah ada guru yang memberikan bimbingan. Nah, maka itu diberitahu ataupun juga disampaikan bahawasanya dikatakan belajar salat, belajar daripada guru, bukan daripada buku. Sebab ada orang, alhamdulillah, diberikan kesedaran Allah Ta'ala, mula nak kata bahasa anak muda kita, mula nak U-turn. Ataupun dalam bahasa canggih panggil turning point. Mana kalau dalam bahasa agama dia panggil nak taubat lah. Dah ada kesedaran nak bertaubat. Jadi nak mula belajar solat. Bagus, alhamdulillah. Tetapi belajar solatnya dengan pergi ke toko-toko buku mana jual buku agama, buku solat. Dibelinya buku solat berapa harga tuan? Semurah serendah $5 ada. Buku kitab almarhum guru kita Al-Ustaz Ahmad Sunan Haji Al-Maghfurlah, semoga Allah merahmati rohnya insya-Allah. Kitabnya Mari Sembahyang. Itu boleh tengok dekat toko-toko buku berapa jual. Tak silap saya tak sampai $10 ke $15. Beli buku itu, bawa balik rumah, tengok macam mana, solat niat macam mana, takbir macam mana. Oh boleh? Tak boleh. Tak boleh dan tak sempurna dan salah dari segi pembelajarannya. Maka perlulah ada guru membimbing. Maka datanglah kita ke masjid ni, ya, bila mana ada khusus ataupun kuliah-kuliah yang mengajar kita tentang ibadah mendirikan solat sempurna. Dan sekarang macam-macam kan, ada praktikal solat, solat sempurna, solat seperti Nabi, macam-macam ada. Maka kena datang hadir, kena register, kena belajar, menuntut dan buka kitab, belajar, berpandukan pada hadis Rasulullah SAW. Rasulullah kata apa? Salatlah kalian seperti mana kamu lihat aku salat. Maka kalau kita punya guru kita itu melihat gurunya itu salat seperti Rasulullah SAW. Gurunya punya guru melihat seperti mana gurunya salat seperti Rasulullah SAW. Sampai naik sampai kepada para tabi'in, sampai kepada para sahabat, atas sampai kepada Rasulullah SAW. Itu namanya dipanggil sebagai chains of the ilm, of knowledge. Rantaian ilmu pengetahuan. Atau dalam bahasa Arab panggil sanad. Jadi kita dalam ibadah solat, kita jangan sangka-jangka bila sebut tentang sanad aja, oh ni Quran. Oh Quran kena baca bersanad. Biasa. Hadis, oh hadis kena belajar bersanad. Solat pun juga kena belajar bersanad.
Supaya kita tahu macam mana rukuknya, macam mana sujudnya, macam mana duduk antara dua sujudnya, macam mana tahiyat awalnya, macam mana duduk iftirashnya, macam mana duduk tawaruknya. Ni semua jenis-jenis solat, jenis-jenis duduk. Ada tawaruk, ada iftirash, ada istirahah. Dah mula pening pada kita. Saya tak pernah tahu Ustaz ada duduk-duduk macam ni. Tahu saya duduk bersila je. Tu. Jadi kena tahu semua ni. Cara duduk macam mana, duduk antara dua sujud, apa nama duduknya, duduk tahiyat akhir, tahiyat awal, tahiyat akhir, apa nama duduknya. Maka itu semua perlu kepada ilmu pengetahuan. Maka hadirin kasih Allah Ta'ala, seruan saya, belum terlewat dan terlambat lagi. Walaupun dah berapalah jangkauan umur usia kita, masih ada ruang, peluang kita untuk belajar, memperbaiki, memperhalusi ibadah solat kita. Supaya setiap kali bila mana kita mendirikan solat, diterima langsung oleh Allah SWT. Sebabkan kenapa? Kerana kesempurnaan ibadah solat kita. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Maka hadirin kasih Allah Ta'ala, sekali lagi saya ulang, mari sama-sama kita perbaiki ibadah solat kita. Sama-sama kita perhalusi ibadah solat kita agar Allah Ta'ala terima. Dan kita mengetahui bahawa ibadah solatlah yang akan ditanya seawal-awal pertama-utama soalan nanti di alam akhirat sana. Allah akan tanya kita mengenai tentang ibadah solat kita. Bagaimana solat kita, sempurna tak sempurna solat kita, cukup tak cukup solat kita. Itulah soalan pertama yang akan bakal kita jawab di hadapan Allah Ta'ala di akhirat kelak sana. Lepas soalan ini, berjaya kita jawab soalan ini, yang lain-lain insya-Allah lepas. Semoga Allah selamatkan kita dunia dan akhirah. Dan semoga Allah jadikan kita golongan orang sentiasa mendirikan salat dan zuriat kita juga insya-Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sekian sahaja dahulu pertemuan tubuh kita pada kali ini. InsyaAllah bersambungan pada minggu hadapan. Aku qouli astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.